Fruits. Parangal. Apple. Apple. Apricot. Sarkarai Badami. Avocado. Vennai Param. Blueberry. Auri Nelli. Orange. Orange. Blackberry. Berry Param. Bell fruit. Bilva Param. Banana. Vaarai Param. Black currant. Currant Drachai. Bright fruit. Seemai Pala. Black grapes. Paneer Drachai. Green grapes. Pachai Drachai Param. Cashew fruit. Mundiri Param. Karambola. Vilimbi Param. Jerry. Sela Param. Custard Apple. Cheetah Param. Anona Murikatta. Mul Cheetah. Chikku. Sapota. Citron. Nartai. Cranberry. Kuridi Nelli. Dragon fruit. Tarkan Param. Durian. Mulnari Param. Dates. Pericham Param. Gooseberry. Nelli. Fig. Atti Param.
Goya Param. Jamun Naval Param. Red Goa Goya Param. Musk Melon Muram Param. Jackfruit Pala Param. Kiwi fruit Pasali Param. Lichi Lichi. Lemon Elimbicham Param. Mango Mambaram. Mangostan Mangostan Param. Papaya Papali Param. Bear fruit Berikai. Peach Peach Param. Palm fruit Panam Param. Nungu Passion fruit Kodithodai. Pineapple Annasi Param. Pomegranate Madulam Param. Plums Plums. Green banana Pachai Varai Param. Red banana Chavare Param. Ramtan Ramtan. Strawberry Sembotru Param. Sweet lime Satukudi. Tamarind Puliyam Param. Tomato
தக்காளி பழம். வாட்டர்மெலன். தர்பூசணி. வுட் ஆப்பிள். விளாம்பழம்.